Assalamu alaikum guys. Welcome to the channel Hazim Sazali. Senang untuk sihat, saya Dr. Bonus. So hari ni kita buat back day. Thank you.
Kalau kau nak dapatkan choco jar yang baik kan, memang baik kau-kau, memang coklat dia meleleh, lepas tu Oreo dia banyak besar pula tu, kau boleh dapatkan dekat Chocobiz Homemade. IG ke, Facebook ke, atau WhatsApp nombor tu lah. Tengok. Nampak kan? Nampak dia punya coklat, apa ni? Oreo dia tu. Nampak tu? Eh?